Animals and their babies. Cow. Calf. Dog. Puppy. Cat. Kitten. Sheep. Lamb. Goat. Kid. Pig. Piglet. Ant. Pup. Rabbit. Bunny. Horse. Foal. Chicken. Cheek. Deer. Fawn. Duck. Duckling. Goose. Gosling. Kangaroo. Joey. Swan. Cygnet. Eagle. Eaglet. Owl. Owlet. Donkey. Colt. Frog. Tadpole. Lion. Lion cub. Rat. Pup. Butterfly. Caterpillar. Panda. Cub. Ostrich. Cheek. Turtle. Hatchling. Turkey. Poult. Porcupine. Porcupet. Elephant. Calf. Peacock. Peachick. Platypus. Platypup. Bee. Larva. Monkey. Infant. Giraffe. Calf. Zebra. Foal. Fox. Kit. Alpaca. Kriya. Possum. Joey. Hare. Leveret.